Round 1. Fight! KO! What? Round 2. Fight! Round 1. Fight! KO! What? Round 2. Fight! Round 1. Fight! KO! What? Round 2. Fight! KO! Round 1. Fight! KO! What? Round 2. Fight! Round 1. Fight! KO! What? Round 2. Fight! KO! Round 1. Fight! KO! What? Round 2. Fight! KO! Round 1. Fight! KO! What? Round 2. Fight! KO! Round 1. Fight! Advantage!
強いな。どうした、腕がなまったか。